sebuah tapak simpanan bahan api tentera terbesar di Ukraine musnah di bedil Rusia. Kementerian Pertahanan Rusia mengesahkan serangan dilancar menggunakan peluru berpandu kalib. Ia menyasarkan kemudahan yang terletak di kampung Kalinivka berhampiran Kiev. Sejak perang bermula, tentera Rusia telah memusnahkan lebih 260 drone, 1,580 kereta perisai dan 204 sistem senjata anti pesawat.